Ini berkaitan dengan seorang saksi Esperance Lango yang dijumpai mati petang tadi ya. Oke, pada jam lebih kurang 1:30 petang tadi, pegawai Esperance Lango telah diberitahu bahwa terdapat seorang mayat di tingkat 5 bangunan Masalam. So apabila pegawai, seorang pegawai Stan Selangor pergi melihat mayat tersebut, didapati bahawa lelaki berkenaan adalah merupakan salah seorang saksi bagi kes yang disiasat oleh Stan Selangor berhubung dengan pertukan adun diri Selangor. Dan lelaki ini sebenarnya telah dipanggil ke, telah datang ke Esperance Lango pada semalam 15/7 jam 5 petang untuk diambil percakapan, untuk ambil statement. Percakapannya selesai pada jam lebih kurang 3:45 pagi tadi. Dan beliau setelah selesai cekatan, dia saksi ya, dia saksi, dia bukan orang yang disaksi, dia saksi dalam kes ini. Dan setelah cekatannya selesai lebih kurang jam 3:45 pagi tadi, dia dibenarkan pulang. Dan dia juga berjanji akan datang pula pada hari ini untuk membawa bersama beberapa lagi dokumen yang dikatakan ada padanya untuk membantu sesatan kes ini lah. Walaupun beliau dibenarkan pulang, tapi beliau minta kebenaran untuk berehat di seki di dalam bangunan ini, di pejabat Esperance Lango. Dan sehingga jam 6 pagi beliau masih tidur di seti di pejabat ini. Kemudian selepas itu beliau, pegawai kita tak nampak dia lagi sehinggalah jam 1:45 tadi, 1:30 tadi dimaklumkan berlaku terjumpanya lelaki berkenaan. Dan berikutan dari itu pihak kami telah membuat laporan polis lah. Dan polis sekarang sedang menjalankan siasatan.